Baru-baru ini, ramai yang marah terhadap Sing Chu Dairy kerana menerbitkan gambar bendera Malaysia tanpa bulan sabit. Sesetengah organisasi malah pergi ke ibu pejabat Sing untuk membantah dan berharap kerajaan membatalkan lesen mereka. Sejujurnya, saya harap semua orang dapat bersikap lebih toleran terhadap insiden ini. Ini hanyalah kesilapan yang tidak disengajakan oleh pihak akhbar. Saya percaya tidak akbar yang sengaja menghina bendera Malaysia. Singju juga telah segera memohon maaf selepas kesilapan itu. Tiada keperluan untuk menaikkan isu ini ke tahap maruah negara. Namun, maklumat yang akan saya kongsikan selepas ini adalah lebih serius. Seluruh rakyat Malaysia sepatutnya memberi perhatian kepada isu ini. Lihatlah individu ini. Dia ialah Tiong Chun, pemilik Singju Dairy ayahnya berasal dari Sarawak iaitu rakyat Malaysia. Namun saya tidak pasti sama ada dia sendiri adalah rakyat Malaysia. Kewaga negaraannya mungkin China atau Hong Kong. Maklumat tentang dia suka ditemui di internet. Syarikat dia bukan sahaja memilih Sing Dairy tetapi juga Nanyang Siang Pau, China Press dan Guangming Dairy. Sebagai pemilik empat akhbar utama berbahasa Cina di Malaysia, dia telah menghadiri persidangan perundingan politik rakyat China, iaitu satu persidangan politik di bawah Parti Komunis China. Saya sangat ingin tahu apakah yang dibincangkan dia dengan PKC dalam persidangan itu. Adakah pihak polis sepatutnya menyiasat perkara ini terlebih dahulu, bukannya hanya menyiasat kesilapan pada bendera? Selain itu, pemilik Persatuan Promosi Penyatuan Aman Satu China Malaysia yang saya sebutkan sebelum ini, Tan Sri Ku Yong Kin juga pernah menghadiri persidangan PKC. Jika anda merasakan gambar yang saya tunjukkan tadi tidak cukup sebagai bukti, maklumat seterusnya pasti akan memberikan bukti yang kukuh. Pertama, lihatlah syarikat Perfect Group, iaitu sebuah syarikat MLM. Lavan Web Vietnam Syarikat Perfect dengan jelas menyatakan bahawa Tan Sri Ku Yong Kin adalah pemilik syarikat ini. Mari kita lihat geraran yang dimiliki oleh Tan Sri Ku Yong Kin. Dia mempunyai banyak geraran. Mari kita lihat geraran yang ke-13. The 10th and 11th Guangdong CPPCC Committee Special Appointed Member dan juga geraran yang ke-18. The 11th Zhongshan CPPCC Committee Member. Mungkin ramai yang tidak tahu apa itu CPPCC. Jangan risau, saya akan jelaskan sebentar lagi. Selain itu, dia juga pernah dianugerahkan geraran waga negara kehormat oleh 27 kerajaan tempatan di China. Saya tertanya-tanya, mengapa seorang rakyat Malaysia boleh dianugerahkan geraran sedemikian oleh kerajaan China? Adakah dia sudah menjadi waga negara China? Atau adakah warga asing juga boleh menerima geraran ini? Saya tidak pasti. Tan Sri, tolong jangan salah faham. Saya hanya bertanya, bukan menuduh. Sekarang, mari kita fahami apa itu CPPCC. CPPCC adalah singkatan kepada Chinese People's Political Consultative Conference. Menurut Wikipedia, CPPCC adalah badan penasihat politik di Republik Rakyat China dan merupakan sebahagian dari sistem Front Bersatu PKC. Ali-ali ahlinya memberikan nasihat dan cadangan mengenai isu politik dan sosial kepada badan kerajaan. Namun, CPPCC tidak mempunyai kuasa legislatif sebenar dan dikawal serta diarahkan oleh PKC. Dengan ini, saya telah membuktikan bahawa Tan Sri Ku Yong King terlibat dengan PKC. Dia menghadiri persidangan PKC dan memberikan cadangan mengenai isu politik dan sosial. Jika bukan untuk PKC, untuk siapa lagi dia berkhidmat? Adakah dia mencadangkan cara untuk membantu pembangunan ekonomi Malaysia? Adakah dia mencadangkan pembinaan jabatan, lebur raya atau infrastruktur lain di Malaysia? Saya tidak mahu membuat spekulasi. Tan Sri, saya hanya ingin tahu apa tercanangan yang anda berikan dalam persidangan PKC. Mengapa seorang rakyat Malaysia boleh menghadiri persidangan PKC? Adakah anda ahli PKC? Adakah anda warga negara China? Atau masih warga negara Malaysia? Menurut Wikipedia, pengurusi jawatan kuasa kebangsaan CPPCC adalah ahli PKC. Dan persidangan ini adalah milik PKC. Jadi, saya sangat ingin mendengar penjelasan daripada Tan Sri. Saya juga ingin melihat bagaimana Akbar dan ahli politik akan membersihkan nama Tan Sri. Akhir sekali, jangan tuduh saya membangkitkan isu perkauman. Apakah komunis itu satu kaum? Jika mengkritik komunis dianggap membangkitkan isu perkauman, maka mengkritik PAS adakah bermaksud mengkritik Islam? Mengkritik UMNO adalah bermaksud mengkritik orang Melayu. Mengkritik MCA atau DAP adakah bermaksud mengkritik orang Cina? Jika tidak, mengapa mengkritik komunis dianggap membangkitkan isu perkauman?